Hai, Assalamualaikum. Saya Zul daripada Komponik dan DIY Malaysia. Solar Charge Controller adalah peralatan yang penting dalam sistem kuasa solar. Inilah peralatan yang akan bantu kita untuk mengawal proses charge dan juga discharge bateri dalam sistem kuasa solar. Fungsi asas Solar Charge Controller adalah untuk turunkan voltage daripada solar panel kepada voltage yang sesuai untuk kita charge bateri yang kita gunakan. Sama ada bateri 12 volt, 24 volt ataupun 48 volt. Jadi, charge controller ni adalah peralatan yang penting dan kita kena pilih charge controller yang betul dan sesuai dengan sistem kuasa solar yang kita nak buat. Kalau kita salah pilih solar charge controller ni, ada dua kemungkinan yang akan berlaku. Yang pertama, sistem tu mungkin langsung tak akan berfungsi. Dan yang kedua, sistem tu berfungsi tapi tidak optimum. Sebagai contoh, katakanlah tuan-tuan dah buat kiraan tentang saiz peralatan yang tuan-tuan nak gunakan dalam sistem kuasa solar dan daripada kiraan tu tuan-tuan perlukan solar panel 400 watt. Tapi kalau dengan solar panel 400 watt ni dan tuan-tuan gunakan PWM Solar Charge Controller, apa yang akan jadi, tuan-tuan hanya akan dapat separuh saja daripada solar panel 400 watt tadi. Jadi sebab itulah pemilihan Solar Charge Controller ni memang sangat-sangat penting. Sebab semua peralatan yang akan kita gunakan dalam sistem kuasa solar ni memang ada kaitan. Dan untuk video tentang cara-cara untuk nak buat kiraan, nak tentukan saiz peralatan sistem kuasa solar ni, tuan-tuan boleh tengok link video kat atas ni. Okey, kriteria pertama untuk pemilihan Solar Charge Controller ataupun singkatan ini kita panggil sebagai SCC. Yang pertama adalah sistem voltage. Kita kena tentukan dulu sistem yang kita nak buat ni sama ada sistem 12 volt, sistem 24 volt ataupun sistem 48 volt. Sebagai contoh, katakanlah untuk sistem yang saya nak buat ni saya nak gunakan sebiji bateri 12 volt. Jadi sistem tu adalah sistem 12 volt. Kemudian kalau kita gunakan 2 biji bateri 12 volt dan bateri ni kita sambung secara siri. Maksudnya positif ni bersambung dengan negatif bateri yang lagi satu. Ini adalah sistem 24 volt. Dan seterusnya, katakanlah saya gunakan 4 biji bateri dan saya sambungkan positif dengan negatif, positif dengan negatif, positif dengan negatif. Ini adalah sistem 48 volt. Yang ni tadi adalah sambungan secara siri. Dan yang lagi satu kita ada sambungan secara selari pula. Bateri yang sama 12 volt, 12 volt, 12 volt, 12 volt. Untuk sambungan secara selari ni, saya akan sambungkan positif bateri pertama dengan positif bateri yang kedua. Dan kemudian untuk negatif pula, daripada negatif bateri yang pertama dengan negatif bateri yang kedua. Untuk sambungan secara selari ni, walaupun kita gunakan 2 biji bateri 12 volt, tapi masih lagi sistem 12 volt. Yang digandakan adalah kapasiti bateri. Contoh, yang ni 100 mAh, 100 mAh. Jadi kapasiti saya akan dapat adalah 200 mAh sebab ni adalah sambungan secara selari. Dan kalau saya tambah lagi 2 biji bateri pun dengan sambungan secara selari ni juga, maksudnya positif dengan positif. Dan kita akan sambungkan negatif dengan negatif. Apa yang akan jadi? Okay, negatif dengan negatif, positif dengan positif, dia tetap lagi 12 volt. Okay, ni masih lagi 12 volt. Tapi yang kita dah gandakan adalah kapasiti bateri. 100, 100, 100, 100. So, total kita ada 400 mAh. Kalau kita tambah lagi pun, yang akan digandakan adalah kapasiti bateri ataupun mAh. Tapi voltage tetap sama, tetap 12 volt juga. Berbeza dengan sambungan secara siri ni, sebagai contoh bateri 12 volt 100 mAh. Sebagai contoh, apa yang akan jadi? Untuk yang 12 volt ni, kapasiti dia tetap 100 mAh. Dan yang ni, walaupun dah jadi 24 volt, tapi dia punya kapasiti bateri masih lagi 100 mAh. Sama juga yang ni, dia akan jadi 48 volt 100 mAh. Sebab dalam sambungan secara siri ni, voltage yang akan digandakan 12 campur 12 campur 12 campur 12 campur 12, kita akan dapat 48 volt. Tapi kapasiti bateri tetap sama, 100 mAh juga. Okey, sebelum ni saya pernah buat satu video tentang sistem kuasa solar 24 volt. Dan daripada video tu ada yang komen yang tanya, Cik Zul kenapa buat sistem 24 volt? Sebab kapasiti masih sama. Memang betul kalau kita tengok dekat sini. Untuk sambungan secara selari ni, kapasiti bateri adalah 400 mAh. Dan untuk sistem 48 volt ni, bateri masih lagi 100 mAh. Tapi sebenarnya, cara untuk kita tentukan kapasiti ataupun total kapasiti power pack ni ataupun battery pack ni, ada formula dia. Untuk kapasiti bateri ataupun battery pack ni, kita ukur dalam unit watt hour. Dan untuk dapatkan jumlah watt hour ni, voltage kita darabkan dengan mAh. Sebagai contoh untuk sambungan secara selari ni, voltage dia adalah 12 volt dan mAh rating dia adalah 400. 12 volt darab dengan 400 mAh, kita akan dapat 4800 watt hour. Yang ni untuk selari
Dan untuk sambungan secara siri pula, voltage kita tadi 48 volt kita darabkan dengan 100 mAh. So total kita akan dapat juga 4800 watt hour, sama saja. Jadi sekarang ni bila masa kita nak guna sistem 12 volt, bila masa kita nak gunakan sistem 48 volt, sebab kapasiti bateri tetap sama juga. Total kapasiti tetap juga 4800 watt hour. Okey, kalau bateri yang kita nak guna ni cuma ada sebiji saja bateri 12 volt, so secara automatik sistem kita adalah sistem 12 volt. Dan kalau bateri kita ada 2 biji, kita ada pilihan sama ada sistem 12 volt ataupun sistem 24 volt. Dan kalau kita ada 4 biji bateri, bolehlah kita buat sistem 48 volt. Okey, bila kita dah tentukan sistem voltage yang kita nak gunakan dalam sistem kuasa solar ni, barulah kita boleh pilih solar charge controller yang akan kita gunakan. Biasanya dalam pasaran kita ada 4 jenis atau 4 kategori voltage solar charge controller. Yang pertama adalah 12 volt ataupun 24 volt ataupun 48 volt. Untuk yang ni, kalau kita beli 12 volt memang untuk 12 volt sahaja. Kalau 24 saja, dan 48 volt sahaja. Kemudian kita ada yang lagi satu, 12 volt dan juga 24 volt. Ini semuanya auto detect. Okey. Kemudian kita ada 24 volt dan juga 48, dan lagi satu kita ada 12, 24 dan juga 48. Untuk ketiga-tiga ni auto detect. Bila kita sambungkan saja bateri, charge controller tu akan auto detect voltage bateri tersebut dan secara automatik dia akan ubah kepada voltage yang sesuai. Kalau kita sambungkan kepada bateri 24 volt, dia akan jadi sistem 24 volt secara automatik. Dan kalau kita sambungkan kepada bateri 12 volt, dia akan jadi sistem 12 volt secara automatik juga. Biasanya dekat spec sheet ataupun dekat kotak solar charge controller ni, dia akan label voltage yang kita boleh gunakan dengan solar charge controller tu. Dan lagi satu, dekat body pada solar charge controller pun dia akan label bateri 12 ataupun 24 volt dan charging current adalah 20 am. Dan yang ni pula voltage cuma 12 volt, bermaksud dengan solar charge controller yang ni kita tak boleh buat sistem 24 volt, cuma sistem 12 volt saja. Dan charging current untuk yang ni cuma 17 am. Dan lagi satu yang besar ni, yang ni kita boleh guna untuk sistem 12 volt dan juga sistem 24 volt. Dan kalau kita tengok rupa ni memang lebih besar berbanding dengan yang dua ni, sebab yang ni dia punya maksimum current untuk charging adalah 40 am. Kriteria yang kedua dalam pemilihan solar charge controller ni adalah charging current, ataupun bahasa yang lebih mudah, katalah kita nak beli solar charge controller, kita nak ambil yang berapa am punya. Okey, katakanlah kita nak buat sistem kuasa solar 12 volt dan berdasarkan kiraan yang kita buat semasa nak tentukan saiz sistem kuasa solar ni, katalah kita perlukan solar panel 400 watt. Okey, katalah kita nak gunakan solar panel 400 watt. Jadi untuk LCC ataupun solar charge controller ni, kita nak guna yang berapa am. Untuk saiz LCC ataupun solar charge controller ni, apa yang kita perlu buat? Kita ambil 400 watt tadi dan kita bahagikan dengan 12 volt. So kita akan dapat 33.3 am. 33.3 am inilah rating solar charge controller yang kita perlukan untuk sistem 12 volt dengan solar panel 400 watt ni. Jadi formula untuk kita tentukan charging rate untuk solar charge controller ni, solar panel dalam bentuk watt dibahagikan dengan sistem voltage. Jadi kita akan dapatlah nilai yang kita perlukan untuk current bagi solar charge controller. Tapi sebelum kita teruskan dengan kriteria yang ketiga dalam pemilihan solar charge controller ni, ada satu benda yang saya nak share dengan tuan-tuan. Tadi kita buat kiraan dalam sistem 12 volt, solar panel 400 watt, kita perlukan charge controller 33.3 am. Tapi kalau kita gunakan sistem 24 volt, 400 watt, kita bahagikan dengan 24 volt. 400 bagi dengan 24, kita cuma perlukan solar charge controller 16.6 am saja. Dan dengan sistem 48 volt pula, kita cuma perlukan solar charge controller 8.33 am saja. So what's the point? The point is, semakin tinggi rating charge controller ni, harganya semakin mahal, semakin tinggi harga. Kalau kita tengok ni, kalau untuk sistem 12 volt kita perlukan solar charge controller 33.3 am, 24 volt kita perlukan 16.6, dan semakin tinggi voltage sistem kita perlukan solar charge controller yang ratingnya semakin rendah. Bermaksud semakin rendah kos yang kita perlukan untuk solar charge controller. Inilah salah satu kelebihan sistem kuasa solar menggunakan voltage yang lebih tinggi. Sebab itulah kalau kita tengok pada solar charge controller yang ni kita boleh buat sistem 12 volt dan juga 24 volt.
dan dia punya charging current maksimum adalah 40A. Kalau kita buat sistem 12 volt, maksimum solar panel hanyalah 520 watt. Dan kalau kita buat sistem 24 volt, maksimum saiz solar panel adalah 1040 watt. Dan solar charge controller yang tadi tu memang sesuai lah kalau kita gunakan untuk yang ni, yang sistem 12 volt ni. Dan kalau kita gunakan untuk sistem 24 volt, kita boleh double kita punya solar panel. Bukan setakat 800 watt saja, tapi kita boleh maksimum sampai 1050 watt. Inilah kelebihan voltage yang lebih tinggi. Dan kelebihan voltage yang lebih tinggi ni bukan saja kita boleh jimatkan kos charge controller, tapi kita boleh jimatkan juga peralatan yang lain. Sebagai contoh, saiz kabel. Sebab semakin besar kabel, semakin tinggi rating current pada kabel, harga kabel semakin mahal. Kriteria yang ketiga adalah teknologi yang digunakan dalam solar charge controller ataupun SCC. Yang pertama teknologi yang kita ada adalah PWM dan lagi satu adalah MPPT. PWM stand for Pulse Wave Modulation dan MPPT pula adalah Maximum Power Point Tracking. Dan sebenarnya untuk teknologi solar charge controller ni, sebelum ni saya dah buat satu video tentang beza antara PWM dan juga MPPT solar charge controller. Tapi dalam video ni saya akan cuba terangkan dalam bahasa yang paling mudah, yang paling senang kita nak faham. Dan untuk video tu, tuan-tuan boleh tengok link video dekat atas ni, sebelah sini. Saya akan letakkan link dekat sini. Sekarang ni kita ada dua set solar panel, ataupun kita panggil array lah. Yang ni sekeping solar panel 400 watt dan voltage dia adalah 42 volt. Ni normal. Untuk panel yang besar, dia punya voltage pun lebih tinggi. Sebagai contoh, 400 watt, dia punya voltage adalah 42 volt. Ni sekeping solar panel. Dan yang ni pula kita ada 4 keping solar panel. Satu panel 100 watt dan voltage untuk satu panel adalah 20 volt. Kemudian untuk current pula, untuk solar panel 400 watt ni, current ataupun short circuit current yang biasa term yang digunakan, untuk current adalah 10A. Dan untuk panel yang ni 5A, ni 5A dan ni pun 5A. Katakanlah kita sambungkan solar panel 400 watt ni kepada solar charge controller jenis PWM. Apa yang solar charge controller ni akan buat? Dia akan turunkan voltage yang 42 volt ni, dia akan turun kepada 14.6 volt. Sebab inilah voltage yang kita perlukan dalam sistem kuasa solar untuk kita charge bateri yang ada dalam sistem kuasa solar. 42 volt turunkan kepada 14.6, kita ada lebihan voltage 27.4. 42 tolak 14.6 adalah 27.4 volt. Dan lebihan voltage ni tadi, dia akan ditukar menjadi haba dan akan hilang macam tu saja. Sebab itulah kalau kita gunakan solar charge controller jenis PWM ni dan kita sambungkan input voltage yang tinggi macam ni 42 volt, bila kita pegang solar charge controller tu, kita akan rasa panas. Sebab lebihan voltage tu dah ditukar menjadi haba dan akan hilang. Dan current yang kita akan dapat daripada solar charge controller ni untuk charge bateri ni adalah 10A. Sebab untuk solar charge controller jenis PWM ni, jumlah current adalah berdasarkan input yang masuk. Kalau masuk ni 10A, yang keluar pun adalah 10A. Kalau masuk 8, yang keluar pun adalah 8. Tapi kalau kita tengok ni, 14.6 kita darabkan dengan 10A, power yang kita dapat dalam bentuk watt cumalah 146 watt sahaja. Daripada 400 ni kita cuma dapat 146 watt saja. Inilah salah satu kelemahan solar charge controller jenis PWM. Daripada 400 watt kita cuma dapat 146 watt saja. Dan yang memburukkan lagi keadaan, katalah untuk solar panel ni ada 4 keping solar panel 100 watt ni, katakanlah kita buat sambungan secara siri, positif dengan positif macam ni. Kat sini kita akan dapat output. Sebab kita buat sambungan secara siri, kita akan dapat 80 volt dan current adalah 5A. Jadi kalau kita sambungkan pada solar charge controller yang PWM ni, power yang kita dapat daripada keempat-empat solar panel ni, kita cuma akan dapat 14.6 volt, ni adalah charging voltage, dan current cuma 5A saja. Dan total power cuma 73 watt. Daripada 4 keping solar panel 100 watt, cuma dapat 73 watt. Okey, daripada contoh ni mungkin tuan-tuan rasa tak berguna betul PWM ni. Okey, daripada 400 watt cuma dapat 73 watt. Tapi sebenarnya PWM ni pun boleh kita gunakan dalam situasi yang tertentu. Yang penting cara kita gunakan
dan cara kita buat sambungan. Dan saya sendiri pun ada masanya saya akan gunakan PWM Solar Charge Controller ni, tapi kita kena pastikan sambungan kita betul. Okey, yang tadi tu kita gunakan 4 keping solar panel 100 watt dan kita buat sambungan secara siri. Bila sambung secara siri ni, yang berganda adalah voltage, tapi current tetap sama, masih lagi 5 A. Dan sekarang ni kita buat sambungan secara selari. Bila sambungan secara selari ni, voltage masih lagi sama. Dekat sini kita akan dapat 20 volt dan current akan berganda 5555. So kita akan dapat 20 A. Dan bila kita sambungkan dengan solar charge controller jenis PWM, charge rate yang kita akan dapat 14.6 volt pada rating current 20 A. Inilah contoh cara kita nak buat sambungan untuk solar charge controller jenis PWM. Tapi bila kita dah buat sambungan secara selari ni, adakah masalah kita selesai? Tak juga. Bila kita tengok kat sini, voltage kita 20 volt, current kita 20 A. Ini baru 4 keping solar panel. Cuba bayangkan kalau 40 keping solar panel. Kalau 40 keping solar panel, kita akan ada 200 A. Kalau 200 A ni kita kena pakai kabel yang sangat-sangat besar, dan sebabkan voltage ni cuma 20 volt, jarak antara solar panel dengan solar charge controller ni tak boleh terlampau jauh. Sebab bila jarak terlampau jauh, kita akan ada voltage drop. Jadi untuk atasi masalah voltage drop tu, kita kena guna kabel yang lagi besar daripada kabel sepatutnya untuk 200 A ni. Dan lagi satu, kita perlukan banyak aksesori. Kita nak combine semua solar panel. Contoh kalau 40 keping solar panel ni, kita kena menggunakan combiner, contoh 4-to-1 connector. Jadi berapa banyak konektor yang kita perlukan sebab kita nak gabungkan 40 keping solar panel ni. Sebab kita nak maintain voltage mesti 20 volt. Dan dari segi kos memang sangat tak praktikal. Dan dekat mana pula kita nak cari solar charge controller 200 A ni? Dan saya pun tak pernah jumpa solar charge controller PWM dengan rating charging 200 A ni. Memang tak ada. Dan lagi satu yang penting, jangan sesekali tuan-tuan gunakan solar panel yang besar macam ni, 400 watt ni, dengan solar charge controller jenis PWM. Bagi saya tu memang satu pembaziran yang sangat besar. Okey, macam mana pula dengan MPPT solar charge controller? Apa yang akan jadi dengan lebihan voltage tadi? Okey, untuk MPPT solar charge controller, lebihan voltage yang 27.4 volt ni, okeylah, dalam bahasa yang paling mudah lah, lebihan voltage ni akan ditukar menjadi current. Itu mungkin term yang tak berapa tepat, tapi itu bertujuan untuk memudahkan pemahaman kita. Maksudnya lebihan voltage ni tadi akan ditukar menjadi current. Dan untuk solar panel 400 watt ni, kemungkinanlah, okey, 400 watt kita bahagikan dengan sistem 12 volt, kita akan dapat dalam 27 A. Ni anggaran. Dan untuk yang ni pun kita boleh selesaikan masalah kabel yang terlalu besar dan juga solar charge controller yang terlalu besar. Yang mana untuk yang ni kita akan buat sambungan secara siri dan voltage akan jadi 80 volt. Dan jumlah current yang kita akan dapat dengan solar charge controller MPPT mungkin tak jauh daripada yang ni. Yang 27 A ni adalah maksimum yang akan kita dapat daripada solar panel 400 watt. Tapi realitinya mungkin kurang daripada 27 A ni, mungkin 20 ataupun 25 A saja. Itu pun pada hari yang betul-betul terang, betul-betul cerah, mungkin kita akan dapat lebih tinggi. Jadi dengan MPPT ni bukan saja kita boleh dapatkan rating current yang lebih tinggi, tapi kita juga boleh jimatkan kos kabel, konektor dan sebagainya. Selain itu, kita boleh selesaikan juga masalah voltage drop. Sebab voltage yang ni lebih tinggi, 80 volt. Kalau drop pun tak banyak. Dan sebab itulah kalau kita tengok harga MPPT solar charge controller lebih mahal daripada PWM solar charge controller. Tapi bagi saya, kalau tuan-tuan nak beli solar charge controller, belilah yang MPPT solar charge controller. Yang keempat adalah maximum PV input power dan juga input voltage. Yang ni yang paling penting sebab yang ni kalau kita salah, baru pasang pun solar charge controller akan rosak. Jadi yang ni kena ambil perhatian. Walaupun untuk solar charge controller jenis MPPT ni input voltage adalah lebih tinggi, tapi kita tak boleh lebih daripada rating yang dah ditetapkan kat sini. Sebagai contoh untuk yang ni solar charge controller MPPT 40 A dan maksimum input voltage daripada solar panel adalah 100 volt. Dan untuk solar panel sistem 12 volt 520 watt.
dan maksimum power untuk sistem 24 volt adalah 1040 watt. Untuk power ni tak ada masalah kalau kita overrated ataupun kita gunakan power yang lebih tinggi. Tapi untuk voltage jangan sesekali tuan-tuan lebih daripada 100 volt. Sebab bila lebih daripada 100 volt, charge controller ni akan terus rosak. Dan lagi satu tentang current tadi, charging current adalah 40 ampere. Dan kalau kita gunakan solar panel yang lebih besar daripada sepatutnya, apa yang akan berlaku? Dia akan limit charging current yang akan keluar daripada solar charge controller ni kepada 40 ampere. Walaupun kita gunakan solar panel yang terlalu besar, yang keluar hanyalah 40 ampere, dia takkan lebih. Sebab itulah kalau kita nak pilih solar charge controller ni, kita kena pilih yang berkualiti. Sebab tak semua solar charge controller ada function untuk current limit. Macam yang ni, kalaupun solar panel lebih besar, dia tetap akan keluar 40 ampere saja. Sebagai contoh untuk solar charge controller yang 40 ampere tadi tu, katakanlah kita gunakan 2 keping solar panel 240 watt dan voltage satu panel adalah 22 volt. Okey. Untuk power 240 tambah 240 sebab dia sambungan secara siri. So kita ada 480 watt. Dan untuk voltage 22 tambah 22 volt, kita cuma ada 44 volt. Ini masih lagi selamat untuk kita gunakan solar charge controller tadi. Ini untuk sistem 12 volt. Untuk sistem 24 volt pula, sebagai contoh kita ada 2 keping solar panel 420 watt dan voltage dia adalah 42 volt. Jadi total watt daripada solar panel kita ada 840 watt dan total voltage kita ada 84 volt. Masih lagi selamat untuk sistem 24 volt. Dan kalau kita nak besarkan lagi untuk sistem 24 volt, kita boleh gunakan 4 keping solar panel 240 watt, satu panel 22 volt. Okey, 240 darab dengan 4, kita akan dapat 960 watt dan voltage kita akan dapat 88 volt. Masih lagi selamat untuk solar charge controller yang MPPT 40 ampere tadi. Okey, selain daripada sistem voltage, charging current, teknologi solar charge controller dan juga maksimum PV input dan output, benda lain yang kita kena tengok tentang solar charge controller ni adalah function-function yang tambahan. Sebagai contoh untuk monitoring. Ketiga-tiga solar charge controller ni ada built-in Bluetooth. Jadi kita boleh install app dekat phone kita untuk kita monitor kita punya solar charge controller ni. Kita boleh tengok charging current, charging voltage dan state of charge bateri yang kita gunakan dalam sistem kuasa solar. Dan daripada app tu juga kita boleh set parameter yang kita nak gunakan dengan bateri. Dan ketiga-tiga solar charge controller ni boleh support bateri lithium iron phosphate. Sebab tak semua solar charge controller boleh charge bateri lithium iron phosphate. Dan yang ni walaupun cuma PWM solar charge controller, tapi dia boleh support bateri lithium iron phosphate. Sebab itulah saya gunakan solar charge controller ni untuk projek DIY portable power station. Walaupun sistem ni hanya 12 volt, tapi bagi saya inilah pilihan yang terbaik untuk portable power station sebab kita nak kurangkan kos. Dan lagi pun untuk portable power station tu, bateri cuma bateri 12 volt, jadi ini memang sangat sesuai. Dan untuk tuan-tuan dapatkan semua solar charge controller ni, tuan-tuan boleh tengok link dekat bawah dekat video description. Dekat situ saya letakkan link untuk tuan-tuan beli solar charge controller ni. Okey, nampaknya sampai setakat ni saja untuk video kali ni. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Komponik Malaysia. Jumpa lagi. Assalamualaikum.